ya, viranlığı ya. Öyle ne gün oldu sallak bana. Niye mi kesildi bakamadın? Zulu baga. Tengok tu lemah. Ah, apa kan perasan aku? Aku kerja. Abi boleh ni lagi hari pertama. Mak pedak kaki betal apa pasti. Emma rendi. Perdu nama mama? Perdu na? Ma pedak kaki ya. Betul apa? Soal ni. Nah, nama esat lo ini lalu no. Nama esat lo ini.